Hai, Assalamualaikum. Video kali ini, cikgu nak cerita tentang macam mana kita nak belajar AirMat dengan kaedah yang betul. Pada cikgu, rasanya sebab cikgu pernah buat dan betul-betul berkesan untuk cikgu. Dan few student cikgu pun ada yang pernah buat. Kesan untuk dia. So, hopefully maybe ini boleh berkesan untuk awak lah. So, kita harapkan supaya apa yang awak tak tahu, apa yang awak rasa susah dalam AirMat ni, mungkin boleh membantu. Contoh macam ni. Pertama sekali, bila kita nak buat AirMat, lebih-lebih lagi pelajar yang menghadapi SPM nanti, yang akan datang. So, apa yang awak perlu buat ialah, awak kena sediakan checklist. Tahu checklist ni apa? Checklist ni yang ni. Kenapa penting yang checklist ni? Kalau contoh macam kita pergi perkhemahan, cikgu mesti akan bagi senarai barang, apa benda yang perlu bawa. Jadi katakan dalam senarai tu ada benda yang penting yang mungkin awak tak bawa. Dia akan memberi kesan kepada aktiviti dalam perkhemahan tersebut. Contohlah katakan dalam checklist tu, awak tertinggal kasut, awak tak bawa slipper. Jadi mungkin lebih susah sikit pada awak bergerak sepanjang aktiviti dalam perkhemahan tersebut. Mungkin awak terpaksa pinjam kawan, slipper, mungkin nanti kasut awak basah, kaki awak luka, lecet. Ini sebabkan awak terlupa ada barang lain yang awak tak bawa masa perkhemahan. Barang tu nak pakai untuk aktiviti kumpulan. Contohnya kita memasak, buat ikatan dan sebagainya. Mungkin kalau awak tertinggal tali ataupun dapur yang mungkin sepatutnya awak guna untuk masak tapi awak tertinggal. Tak ada. Jadi tak boleh kita nak teruskan aktiviti tu. Cara yang terbaik awak kena checklist. Okay, macam mana guna checklist ni? Pertama sekali, contoh katakan awak tengah buat latihan tentang topik fungsi, katakan. Topik fungsi memang lemah. Awak tak boleh buat fungsi. So, awak tulis tu fungsi, awak tak boleh buat. Terus tuliskan semua subtopik yang awak tak tahu buat. Jadi, awak kena struggle satu-satu untuk subtopik. Tapi biasanya takkan awak tak tahu semua kan? Mesti dalam dekat peksin, mesti adalah yang awak tahu. Jadi, awak check balik apa yang awak tak tahu. Contoh dalam fungsi tu, mungkin tak boleh buat fungsi susangan ataupun inverse function. Tak boleh nak buat. Jadi, awak pun tulis dekat list tu, tak payah yang tahu tak tulis. Yang tak tahu je tulis. Fungsi susangan. Tulis tak tahu fungsi susangan kat situ. Dah tahu dah fungsi susangan tu tak boleh buat. Jadi, apa boleh buat? Awak kena struggle balik. Mostly, orang yang belajar AirMat, dia cara belajar dia salah. Sebab apa? Dia hanya buat soalan ni, dia tahu buat sahaja. Tapi dia tak tahu buat, biasanya biar. Kadang-kadang kata biar dulu, kan? Biasanya bukan biar dulu. Biasanya biar terus, kan? Okay? Jadi, teknik tu dan kaedah yang awak buat tu, tak berapa tepat lah. Jadi, macam mana kita nak atasi? Sebab tu saya suruh buat checklist tadi. Dah tahu dah soal topik tu yang awak tak boleh buat, insyaAllah. Awak bila dah belajar, dah perbarui, kaji balik soalan, kaji balik bentuk-bentuk soalan yang mungkin keluar. Akhirnya nanti awak mungkin boleh dapat. Dan biasanya memang akan dapat lah. Sebab biasanya kalau kita berusaha betul-betul, kan? Mesti Allah akan bantu kita. Dan benda ni boleh apply untuk semua subjek yang lain. Okay, contoh kalau awak kata awak belajar subjek sejarah ke subjek fizik, ke bio, ke kimia, ke fizik macam tu. Dalam subjek fizik tu, ada topik tentang cahaya. Dalam bab cahaya tu, tu katakan pantulan dalam penuh. Awak tak tahu. Tak apa, tulis kat dalam checklist. Okay, checklist ni aku tak tahu pantulan dalam penuh. Ataupun pantulan penuh ada lagi masih tak tahu kan. Jadi awak buat checkbox kat situ. Kata kena dapat, faham, dah terangkan. Okay, dah tanya cikgu, dah tanya kawan. Okay, buka buku, baca balik. Eh, dah tahu, dah faham dah. Ada yang boleh tick kat situ. So, awak tak perlu nak struggle lagi dekat bahagian tu. Kadang-kadang bila dekat peksa ni, kita memang buka je buku. Kita baca, dah tahu, dah tahu. Kenapa kita baca benda yang dah tahu? Baik kita baca benda yang kita tahu. Macam mana belajar benda yang tak tahu? Sebab kita ada checklist. Bila kita ada senarai sema, kita tahu apa yang kita nak belajar. Jadi senang. Kita pun belajar dengan bijak. Panggil smart lah. Study smart kan? Okay, itu sahaja daripada saya. Okay, mungkin kita jumpa balik kemudian untuk next video. Okay, hopefully mungkin cikgu boleh bantu sikit from time to time. InsyaAllah. So, see you. Bye-bye.